Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah anak wasalan dan selamat datang bertemu kembali kita dalam siaran langsung di TV Darul Iman. Insya-Allah hari ini kita bertemu lagi untuk hari kedua mesyuarat ketiga penggal ketiga Dewan Undangan Negeri Terengganu ke-14 2020 bersamaan dengan apa ni pembentangan belanjawan negeri Terengganu Darul Iman 2020 2021. InsyaAllah hari ini bersama saya seorang tetamu yang tidak asing lagi bagi kita iaitu yang Muhammad Ustaz Muhammad Nur Hamzah iaitu pengurusi jawatan kuasa pengenai insan, dakwah dan penerangan. Jadi Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Sihat Ustaz? Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. InsyaAllah hari ini dah masuk hari kedua persidangan uh, Sidang Don uh, yang asalnya uh, empat hari dan disingkatkan sebab PKPB dua hari tapi dilanjutkan kembali jadi tiga hari. Dan insya hari ini hari kedua insyaAllah. Jadi kita akan bersama-sama dengan Yang Muhammad Ustaz untuk menerangkan sedikit tentang kata peruntukan ataupun bajet belanjawan Negeri Terengganu 2021 berkenaan dengan portfolio pembangunan insan dakwah dan penerangan insya-Allah Ustaz. jadi sebelum tu dijemput kepada semua penonton untuk like dan share live pada pagi ini insya-Allah sebelum kita memulakan persidangan pagi-pagi ini insya-Allah Ustaz. Jadi untuk melengkapkan masa seperti yang kita sedia maklum tema belanjawan belanjawan Terengganu 2021 iaitu melestarikan kesejahteraan bersama Ustaz yeah. yang padanya ada 5 teras 146 inisiatif dan juga 14 strategi ada termasuklah di bawah portfolio Ustaz sendiri iaitu pembangunan insan dakwah dan penerangan jadi kalau kita tengok pada ter lima teras Ustaz yang pertama sekali ialah teras meneguhkan pelaksanaan agenda Islam dan juga pembangunan modal insan yang yeah. memang kata termasuk dalam portfolio Ustaz sendiri. Yeah. Jadi boleh ustaz terangkan kepada penonton TV Darul Iman berapakah peruntukan yang telah disediakan oleh belanjawan Terengganu 2021 untuk portfolio pembangunan insan dakwah dan juga penerangan. Dipersilakan ustaz. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Uh, selamat pagi Salam sejahtera pada Seluruh para penonton Khususnya Moga-moga sentiasa uh, Tenang Bahagia pada pagi ini uh, Sudah tentu Saya mengucapkan Penghargaan dan Terima kasih kepada uh, Yang amat berhormat Datuk Seri, Menteri Besar Serta seluruh uh, ahli mesyuarat kerajaan negeri serta pihak kerajaan yang telah meletakkan satu agenda yang penting dalam memacu kerajaan negeri hari ini dengan meletakkan teras yang pertama meneguhkan meneguhkan pelaksanaan agenda Islam dan pembangunan modal insan dalam erti kata lain sebenarnya usaha-usaha pembangunan insan dan pembangunan agenda Islam ini telah dilakukan sebelum ini hanya ada perkara yang telah dilakukan akan diteruskan hanya kemungkinan dengan bajet kali ini ada beberapa perkara yang perlu dilakukan dan diperbaharui ke arah memperteguhkan agenda Islam dan pembangunan insan sendiri. Tu yang pertama. Yang kedua, pembangunan insan sendiri sebenarnya ada kaitan dengan portfolio-portfolio lain. Uh, Contoh, pembangunan belia ada kaitan dengan portfolio belia. Pembangunan keluarga dan wanita ada kaitan dengan portfolio uh, wanita dan pembangunan keluarga. Dalam erti kata lain, pembangunan insan ini uh, ada beberapa agenda yang dilakukan oleh portfolio-portfolio lain termasuklah dalam pendidikan sendiri, termasuk dalam uh, portfolio pembangunan keluarga dan uh, wanita, termasuk dalam pembangunan belia. Hanya kemungkinan dibincangkan secara khusus ialah uh, pembangunan insan yang dilakukan oleh portfolio saya sendiri sudah tentulah dalam kita melaksanakan agenda ini teras kita ialah sebagaimana yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala mengajak manusia bukan sahaja sejahtera di dunia tetapi sejahtera di satu hari yang sangat besar yang sangat mulia yang sangat mencabar iaitu hari kiamat Yawma la yunfa'u malun wala banun Illa man atallaha biqalbin salim Hari yang tidak boleh memberi manfaat oleh harta benda Dan anak pinak Melainkan mereka yang datang mengada Allah dengan hati Yang penuh sejahtera Dalam erti kata lain Penerangan adalah satu kerja untuk memberikan taklimat dan maklumat serta penjelasan kepada rakyat agar mereka menerima maklumat yang tepat. Mereka menerima penerangan-penerangan uh, yang tepat, betul, cepat agar hati mereka tidak menjadi keliru, hati mereka tidak menjadi busuk dengan cerita-cerita bohong dan fitnah. Demikian juga dakwah adalah satu metod yang hendak kita lakukan, mengajak manusia supaya mendekati Islam, mendekati nilai-nilai yang baik, mendekati agama dan penghayatannya agar hati yang kemungkinan penuh dengan dosa, hati yang penuh dengan keburukan, hati yang penuh dengan nanah-nanah uh, uh, kejahatan dapat diselamatkan. Khususnya juga terus kepada pembangunan insan, agama manusia dibangunkan dengan agama, dibangunkan dengan al-Quran, dibangunkan dengan hadis Nabi, dibangunkan dengan agenda-agenda uh, agenda pengajian Islam. Bila itulah kerja kita yang besar, sudah tentu kita ada cabaran. Cabaran yang paling besar yang kita lihat dalam senario hari ini ialah uh, fitnah akhir zaman. Fitnah akhir zaman. Dengan suasana fitnah akhir zaman itulah Allah Ta'ala meng, menggelubungi kita Ataupun uh, meletakkan kita dalam suasana yang lebih khusus lagi ialah pandemik COVID-19 Dengan cabaran dan suasana ini Sudah tentulah kita akan berhadapan dengan cabaran dalam pembangunan insan Sebab pembangunan insan dia memerlukan sentuhan Memerlukan uh, dampingan kepada insan insan yang ada. Dengan sebab Covid memerlukan penjarakan, dengan hmm. sebab Covid agak terbatas kerja pergerakan. Ya, cabaran. Uh, itu cabaran dia. Hmm. Dakwah gitu juga dengan pandemik Covid, kemungkinan dengan sebab pengisytiharan uh, PKP, PKP contoh, hmm. pergerakan kawalan membuatkan kadang-kadang masjid mula terhak. Hmm. Uh, pelaksanaan dia dan almalang dia uh, nak kerja dakwah juga agak terhak ustaz-ustaz, dakwah-dakwah hmm. kita juga Mula terbatas dalam pergerakan dakwah mereka. Itu cabaran yang terpaksa kita hadapi khususnya uh, dalam suasana sekarang dan kemungkinan suasana ini mungkin tidak dapat kita uh, selamatkan ataupun kita keluarkan dari daripada medan dakwah ini terpaksa kita lalui dengan tempoh yang agak panjang. Walaupun demikian dengan suasana cabaran begitu, kerajaan terus memberikan komitmen khususnya yang amat berhormat Datuk Seri meletakkan uh, penilaian dia dalam kita menggerakkan kerja-kerja yang mulia ini. Hmm. Saya melihat bahawa dalam bajet kali ini walaupun nak bandingkan dengan bajet uh, sektor lain hmm. uh, khususnya sektor pertanian uh, besar kerana sudah tentulah sektor pertanian ini memerlukan hajat rakyat yang begitu hmm. banyak uh, sektor usahawan hmm. uh, sektor-sektor lain lah kalau nak banding khususnya bawah portfolio dia saya uh, nak banding dengan orang Selain lain mungkin ni, agak sedikit agak rendah uh, agak rendah, rendah. Uh, khususnya saya bila saya nilai apa yang disebut oleh Yamat Mak Bahamak, Datuk Seri dalam sekitar uh, 800 juta 8 juta sahaja 8 juta 8 juta sahaja hmm. Uh, uh, secara khususnya tidak termasuk dalam pembinaan masjid. Hmm. Uh, kerana pembinaan masjid ini uh, memang untuk kepentingan dakwah dan pembawa da insan tetapi dia sebenarnya diuruskan oleh hmm. uh, disibena dan diurus oleh infra. infra. Walaupun demikian secara programnya dan aktivitinya hmm. ia disebut sekitar 8 juta sahaja. Uh, walaupun demikian saya yakin insya-Allah dalam sekitar 8 juta itu termasuk dalam kos-kos uh, yang lain yang kemungkinan tidak disebut secara mm. khusus tetapi memang sudah menjadi rutin uh, okay. dalam pelaksanaan agenda Islam seperti program Maulud Nabi seperti program Isra Miraj, seperti bulan solat seperti itu pun uh, kemungkinan perbelanjaan dia berbeza dengan suasana mm. sebelum ini dengan sebab cabaran pandemik yeah. uh, COVID-19 yang ada Walaupun demikian saya harap Insya Allah uh, rakyat dapat memahami bahawa pembangunan insan ini kadang-kadang dia -kadang, bukan bergantung kepada keuangan juga. Hmm. Walaupun keuangan itu penting, penting. tetapi kadang-kadang tidak juga memerlukan keuangan. Hmm. Uh, jika kita berjaya memimpin dan mendidik uh, rakyat negeri Terengganu supaya mereka berada di mana-mana mereka baca Quran. Hmm. Baca Quran tidak memerlukan keuangan. Kebanyakan hmm. so, uh, lah. pembanyakannya. Kerana kebanyakannya Quran ada di mana-mana. Di setiap rumah ada Quran. Buka Quran, pakat baca. Kemudian untuk didik manusia untuk semayang. Kita boleh sembahyang tidak semestinya di di masjid. Kita boleh sembahyang di rumah. Kita boleh sembahyang di mana-mana tempat kita bekerja. Sembahyang sunat. Tidak menjadi masalah. Kita juga boleh memperkembangkan pembangunan dan dakwah kita melalui media baru yang ada pada hari ini. Tidak semestinya kita berjumpa dengan orang. Tetapi kita boleh melalui media-media baru yang ada untuk memperkembangkan dakwah dan ilmu kita insya-Allah. Jadi saya walaupun uh, kelihatan sedikit tetapi sebenarnya ia memberi impak yang besar pada rakyat insya-Allah. Ya, jadi uh, terima kasih kepada ustaz ya. untuk soalan yang pertama mukadimahlah uh, berkenaan dengan Uh, peruntukan yang telah ditetapkan dalam belanjawan mungkin agak rendah berbanding kata sektor-sektor yang lain tapi itu bukanlah halangan uh, sebenarnya ya. nak kata uh, medan dakwah ni luas kata ya. usul ataupun medium dakwah ni ya. luas kita boleh teruskan dengan pelbagai cara lagi bukan dengan kata dengan bergantung hanya kepada kewangan nak jadi Ustaz kita melihat uh, beberapa uh, apa ni strategi disebutkan dalam uh, bajet uh, 2021 ni dan ada peruntukan iaitu antaranya ialah RM1.1 juta termasuk dakiy cilik dakwah nusantara ulama Terengganu Hospital Harmoni Hufaz dan Temtawi cuma tertarik sikit ustaz apa tu program apa ni hospital harmoni ustaz hmm. boleh ustaz jelaskan hmm. program hospital harmoni ini sebenarnya bukan hanya kita nak menggambarkan kepada masyarakat yang pertamanya jika kita sangat berhajat kepada hospital dalam merawat penyakit-penyakit jasmani, fizikal. Maka sebenarnya rakyat sangat memerlukan hospital hmm. untuk merawat penyakit-penyakit dalaman, dalaman. Penyakit jiwa, penyakit hati, penyakit akal. Hmm. Maka dengan harapan insya-Allah program hospital ini dapat memberi ruang kepada mana-mana sesiapa yang merasakan bahawa mereka memang sakit hati ha, Contoh uh, sakit uh, minda Sakit, sakit bila sakit hati ini membuatkan mulut jadi tidak bagus Tulisan pun tidak bagus Jadi mereka boleh mari Mereka mari di hospital ini berjumpa dengan ustaz-ustaz kita Pensyarah-pensyarah kita Pakar-pakar kita untuk memberikan rawatan yang paling baik daripada Allah iaitu al-Quranul Karim hmm. dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. macam kaunseling ustaz? Ya. Macam kaunselinglah. Dia macam-macam itulah. Tetapi dia termasuk juga kemungkinan kita ada termasuk dalam tu termasuk daura, hmm. masuk dalam tu juga. Penisian untuk nasihat-nasihat uh, ya. kemungkinan dalam tu juga termasuk beberapa pengajian-pengajian hmm. kita tasawuf. Uh, okay. Okey tu tu rupanya apa ni hmm. Hospital Harmoni. Kita hmm. tengok hospital besar ke, Haa. hospital swasta ke, tapi ni Hospital yeah. Harmoni mendayang kata barulah dia bukan hmm. saja kita nak rawat kata uh, sakit jasmani kita Haa. tapi kita nak rawat juga sakit yeah. uh, apa ni rohani yeah, kita. Sebab yeah, yeah, yeah. sebenarnya uh, apa ni uh, kesejahteraan uh, dalaman kita tu penting <coughs> sebab dia akan memacu kehidupan kita Ustaz. Yeah. Jadi insya-Allah. Jadi antara yang la, baru lagi yang kita lihat dalam uh, pembentangan uh, bajet oleh uh, Yang Amat Berhormat uh, Datuk Seri Menteri Besar, antaranya ialah uh, di bawah portfolio set sendiri iaitu selain daripada pembangunan insan dakwah dia ada juga penerangan. Dan antaranya ialah peruntukan sebanyak 300,000 ringgit untuk anugerah median Tengganu hmm. Ustaz. Ah benda ni tak pernah lagi buat. Jadi kenapa uh, timbulnya inisiatif di peringkat uh, kerajaan negeri untuk uh, mengadakan uh, peruntukan ni? Yang pertamanya tujuan kita untuk melahirkan Pemain-pemain uh, hmm. uh, media yang Ada di negeri Terengganu hmm. Yang kemungkinan memiliki kreativiti yang tersembunyi hmm. Yang kemungkinan memiliki kesenian yang tersembunyi Agar mereka dapat menzahirkan hmm. kreativiti mereka Dan kehebatan yang ada dalam diri Yang keduanya untuk kita dapat men menyediakan dan mengumpulkan sebanyak mungkin cara-cara dan maklumat-maklumat mendekati masyarakat hmm. dengan produktiviti yang berbeza untuk kita sebarkan kepada masyarakat. Hmm. Contoh, kemungkinan ada satu pertandingan mengeluarkan video, klip-klip video ringkas. Hmm. Pendek, pendek. pendek. Yang berkait dengan sejarah Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbung. Hmm, sejarah. yang Toku, berkait Toku. dengan Tok hmm, Ku Yang berkait dengan Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awam. Hmm. Yang berkait dengan uh, sejarah negeri Terengganu. Hmm. Ataupun yang berkait dengan bagaimana konsep untuk dakwah dengan anak-anak muda. Hmm. Uh, mereka boleh bawa. Yang menarik anak-anak muda melihat video itu akhirnya tersentuh hati mereka untuk mendekati agama. Hmm. Jadi dengan produktiviti yang berbagai-bagai dengan kreativiti yang berbagai-bagai yang kemungkinan ada di kalangan rakyat negeri Terengganu ini dapat ditonjolkan untuk melahirkan berbagai-bagai cara untuk mendekati masyarakat melalui media yang ada insya-Allah Ya, kita saya kira bukan saja uh, di pingkat kerajaan sebagai untuk melahirkan kata bakat-bakat mungkin persebunyi ha, kan. Yeah. Dia satu pengiktirafanlah kepada uh, pengamal media di luar sana. Ya, yeah, kita so, uh, mungkin pengamal media yang hebat-hebat, pelakon -hebat, hebat, uh, uh, artis yang glamour-glamour uh, tu kemungkinan sudah hebat. Tapi kemungkinan uh, negeri Terengganu kita tidak sedar uh, dan tanpa kita sangka ha, wujudnya, wujudnya seperti uh, ha. uh, apa apa we cetok apa Uh, Syahmi. Uh, YouTube uh, yang boleh buat video dia hmm. sendiri melalui YouTube. Hmm. Ada asalnya kecil je, akhirnya hebat uh, hari ini. Sehingga dapat mengumpulkan hmm. dalam uh, filem dia yang pertama hmm. 4 juta. Uh, kemungkinan hmm. itu tidak glamour pun asalnya. Syahmi Production, hmm. Tapi akhirnya dengan Kreativiti dia Yang kemungkinan Ada di kalangan Rakyat-rakyat negeri Terengganu Yang memiliki minat Seumpama itu hmm. uh, Yang boleh Membuat pendekatan Melalui cara dakwahnya Melalui hmm. cara Pembangunan yeah. uh, Mendekati anak-anak muda Dan sesiapa sahaja InsyaAllah Dan yeah. memperkenalkan Negeri Terengganu Kepada umum Yalah. Sebab kita tahu uh, medium, uh, medium, media baru hari ini memang menjadi tumpuan. Yeah. Uh, dengan uh, kata fasa tempoh uh, COVID sekarang ini, PKP. Mm. Jadi, orang akan menghadap media yeah. media baru sekarang yeah. ni Jadi, insyaAllah yeah. semoga... Kemungkinan jumlah tak. yang kita sediakan untuk anugerah tu 300,000 ribu. Justru. Dia anggap sedikit. Ha. Nak bandingkan dengan yang mungkinan yeah, juta-juta <laughs> anugerah. Tetapi, sekurang-kurangnya memberi satu galakan ha, kepada yang ada bakat. Yeah, Kali ini nak kemukakan. Ha, nak kemukakan. Ha. Jadi, insyaAllah tu antara yang kata... Yeah baharu kata inisiatif baharu daripada kerajaan negeri sebagai kata usaha ataupun galakan kepada uh, penggiat-penggiat pengamal media di luar sana insyaAllah. allah Jadi ustaz mungkin soalan yang lah, memandangkan uh, masa pun dah nak 9.30. Uh, Jadi untuk yang terakhir ni iaitu satu lagi uh, di bawah uh, apa portfolio Ustaz itu untuk penerangan uh, peruntukan RM500,000 untuk Info TV Terengganu Sejahtera di tempat-tempat awam terpilih. Yeah. ini macam mana ustaz? Uh. Ya, yang uh -huh. pertamanya sudah tentu maklumat-maklumat ini perlu disampaikan kepada semua rakyat uh -huh. dan juga pada pengunjung-pengunjung yang datang negeri Terengganu. Uh -huh. Jadi dengan peruntukan ini, sekurang-kurangnya bila mereka datang ke bandar Kuala Terengganu ni, uh -huh. mereka tengok TV yang besar di tengah bandar Kuala Terengganu, mereka dapat maklumat-maklumat apa yang ada di Terengganu sama ada yang berkaitan dengan pembangunan insa hmm. sama ada yang berkaitan dengan agama sama ada yang berkaitan dengan pelacungan sama ada yang berkaitan dengan sejarah mereka ambil maklumat apa yang dibuat oleh kerajaan negeri di Terengganu kemungkinan hmm. orang mari datang ke Terengganu nak tengok hmm. apa yang dibuat oleh apa negeri Terengganu kerajaan negeri Terengganu buat apa hmm. ha. kemungkinan orang tidak tahu bahawa kerajaan negeri Terengganu telah menyediakan satu Uh, ruang yang sangat cantik iaitu lesen percuma untuk anak-anak mm -hmm. muda. Kemungkinan ramai tak tahu, orang yang tak luar daripada Terengganu bahkan orang Terengganu kemungkinan sendiri tiap persedari mm -hmm. bahawa itu adalah inisiatif yang sangat baik, baik. yang disediakan oleh kerajaan kepada rakyat. Mm -hmm. Jadi dengan uh, begitu, orang akan dapat tahu maklumat. Oh. Mm -hmm. Demikian juga bila mereka dapat lihat dengan TV itu, mereka tahu oh kerajaan negeri menyediakan penceng mm -hmm. walaupun dengan jumlah yang Dilihat RM50 sahaja sebulan Tetapi sekurang-kurangnya Sedikit itu memberi satu makna kepada rakyat Daripada tidak ada langsung Dengan suasana pandemik yang ada Kita dapat menghargai bagaimana warga emas Yang hidup kemungkinan dengan penuh kesulitan mereka Tetapi mereka sejahtera Di dalam usia warga emas mereka Walaupun mendapat dalam sekitar RM600 One off setahun nah, Itu pun Uh, kemungkinan orang lihat hmm, sedikit je, tapi sedikit memberi satu makna yang, makna besar, yang besar kepada, kepada kita untuk yang jasa pilih. warga emas insyaAllah hmm. uh, kerana memang kalau kita tengok jika kita lihat keadaan kadang rakyat kita ni, dia nak sebelah ke? betul tak? Hmm. semua yang nak, yang nak tapi telah disebut oleh Yang Mabuhamad Dato' Sri Muqaddimah kita kita sendiri terpaksa menanggung hmm. dengan pembangunan projek-projek yang besar sebelum ini hmm. yang dilakukan oleh kerajaan sebelum ini kita terpaksa menanggung dengan kos yang begitu besar dalam sekitar 400 juta lebih. Hmm. Ha, jadi dengan 400 juta lebih tu bayar hutang dah. Ha, mudah utang bayar hutang dah. Ha, jadi yang lain tu walaupun dalam kita membayar hutang kita, kita lagi, lagi dapat ha. buat pengecualian cukai pintu, kita dapat buat kerja-kerja uh, pembangunan, pembangunan insan kan. dapat berjalan dengan baik insya-Allah, dapat diteruskan. Hanya saya sebut akhirnya dalam kita membangunkan negeri ini bukan sahaja kerajaan dapat mengelolakan tapi juga sesiapa yang ada pendapatan yang lebih orang-orang yang kaya juga mesti mengambil peranan untuk membangunkan insan ini mereka dapat menyalurkan duit mereka di masjid-masjid dengan memakmurkan masjid untuk program-program pembangunan insan dan dakwah insya-Allah chat terima kasih pada jadi, semua. jadi ustaz sebelum berakhir yang hmm. tadi yang tu untuk, untuk soalan yang untuk soal berkait portfolio. Jadi mungkin yang terakhirlah harapan ataupun saranan kepada rakyat di luar sana. Ustaz sebagai salah seorang ketua esko kerajaan negeri yang mentadbir di di Amanah Kota untuk kerajaan tampuk pemerintahan kerajaan negeri pada hari ini. Jadi apa harapan ustaz YB ustaz kepada rakyat di luar sana dengan pembentangan bajet 2021 ni. Ustaz sila Ya. Yeah sudah tentu pengharapan yang besar bagi saya sendiri bukan daripada rakyat sebenarnya pengharapan yang besar daripada Allah taala agar Allah taala mengampunkan dosa kekurangan kelemahan kita di waktu yang sama Allah taala memberikan kekuatan kepada kita untuk melaksanakan amanah yang besar ini tetapi amanah yang besar ini tidak mampu dilaksanakan oleh pemimpin melainkan mesti mendapat kerjasama daripada seluruh jentera kerajaan dan rakyat negeri Terengganu. Agar rakyat negeri Terengganu memberikan kepercayaan kepada negeri Terengganu, jangan ada dalam waktu kita membina tiang, ada anak-anak yang cuba untuk memecah belahkan ataupun menghancurkan tiang. Kita sedang membina dindingnya, tiba-tiba ada anak-anak yang cuba untuk merosakkan dinding-dinding tersebut. Marilah kita menjadi setiap orang berperanan mengikut keupayaan masing-masing dalam membangunkan Negeri Terengganu ini. Kerana itulah tema yang dipilih kali ini melestarikan kesejahteraan, kesejahteraan. bersama. Hmm. Kalau kita dapat membina bersama hmm. dan kita cuba memperbaiki bersama dan insya-Allah kita dapat mengecapi kesejahteraan bersama hmm. di bawah bayangan dan naungan Darul Iman insya-Allah. Jadi kita uh, terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat YB uh, uh, Ustaz uh, Muhammad Nur Hamzah jawatan kuasa mengenai Insan Dakwah dan Penerangan yang sudi bersama-sama kita pada pagi ini. InsyaAllah semoga YB Ustaz serta seluruh kepimpinan Esko Barisan Kerajaan Negeri kita terus maju yeah. dan berjaya kata, melaksanakan apa, agenda yang dicadangkan di apa ni, disusun dengan sebaiknya insyaAllah dan kita dapat melestarikan kesejahteraan bersama antara rakyat dan juga kerajaan. Kat. Jadi kepada seluruh penonton jangan lupa untuk saksikan terus saksikan live wawancara daripada TV Darul Iman hari ini dan juga esok hari terakhir untuk sidang don kita insyaAllah. Jadi sekali lagi terima kasih kepada Ustaz insyaAllah kita akan jumpa lagi pada masa akan datang. Sekian daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. TRDI News. Cari Play Store atau App Store. Buat carian TRDI News. Tekan install. Buka aplikasi TRDI News. terus menikmati notifikasi segala maklumat terbaru Kerajaan Negeri Terengganu. RDI Apps, aplikasi Terengganu Darul Iman, sebuah portal maklumat Kerajaan Negeri Terengganu, cakna tepat dan terkini. Video TV Darul Iman, paparan video berita semasa, pelancongan, politik dan sebagainya paparan beresolusi tinggi yang lebih menarik dan trending. Album fotografi, hanya klik untuk melihat foto berita, sukan dan lain-lain. Paparan foto penuh, berkualiti dan mampu di zoom. Turut disediakan podcast TRDI. Juga warta Darul Iman versi maya bagi setiap edisi yang telah diterbitkan. Segala maklumat kini di hujung jari anda. Hanya muat turun sekarang.